Lah tuh lipas kurung. Ada komentar tuh. Ah!
Kalau yang di kuning tak boleh ambil, nak apa? Ini baju biru yang nak diambil ni. Tujuh sama. Kamu insur. Kacau kau pula. Ini saya coba. Sama-sama.
25. Silang belawan silang. Masuk silang. Mau silang mau. 62. Thanks.
nih. Uci Paris berlawan nih.